Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Azza wa Jalla, pada petang ini kita dapat bertemu lagi bagi menyambung bacaan kitab Syarah Riyadhus Shalihin Bahjatul Nazirin oleh Syekh Salim Al-Hilali hafizahullah. Yang mana kitab tajuk dalam kitab Riyadhus Shalihin kita adalah Babur Raja, bab mengharap ataupun bab mengharap, bab harapan. Hadis yang terakhir dalam bab ini, hadis nombor 439, wa an Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza arada Allah ta'ala rahmata ummatin qabada nabiyyaha qablaha faj'alahu laha faratan wa salafan bayna yadayha wa idza arada halakata ummatin 'adzabaha wa nabiyyuha hayyun فأهلكها وهو حي ينظر فأقر عينه بهلاكها حين كذبوه عصوا أمره. رواه مسلم. Hadis daripada Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, apabila Allah Taala menghendaki untuk merahmati sesuatu umat, merahmati mana-mana umat, Allah akan cabut nyawa nabinya sebelum umat tersebut. Maknanya Allah matikan nabi, seorang nabi itu sebelum binasanya, sebelum mati umatnya. Maknanya nabi dia mati dulu lah, macam kita lah. Jadi kita, Nabi Muhammad SAW wafat dahulu, meninggalkan kita, kan? Nabi SAW wafat di tengah para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, dan Allah jadikan kewafatan Nabi itu sebagai pendahulu, faratan wa salafan, yang mana dia mendahului umatnya. Nabi kita mendahului kita, yang mana dia akan menanti kita nanti, kan, di Al-Haud. Di sana dia menanti kita, kan, kita akan bertemu dengannya di sana di akhirat nanti, ya, yang mana dia pergi dahululah. Dia menunggu kedatangan umat dia. Wa idza arada halakata ummatin, apabila Allah menghendaki kebinasaan bagi suatu kaum atau bagi satu umat, azabaha, Allah siksa umat tersebutlah, sebagaimana umat yang terdahulu sebelum kita, yang diceritakan oleh Al-Quran, yang diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, kan, tentang kaum Nabi Nuh alaihi salam ketika mereka kufur kepada Allah dan mereka menerhakai Nabi Nuh alaihi salam. Lalu Allah binasakan mereka sedangkan Nabi Nuh alaihi salam masih hidup. Dan Allah selamatkan orang-orang yang beriman yang sedikit itu bersama dengan Nabi Nuh alaihi salam di atas kapal yang dia buat tu. Kemudian kebinasaan yang Allah timpakan ke atas kaum Ad. Allah binasakan kaum Ad sedangkan Nabi Hud tu masih hidup, kan? Nabi Hud masih hidup dan melihat bagaimana kebinasaan kaum dia. Dan Allah Ta'ala binasakan kaum Samud sedangkan Nabi mereka masih hidup, iaitu Nabi Saleh alaihi salam masih hidup, Kemudian Allah Ta'ala binasakan kaum Lut, kan, sedangkan Nabi mereka masih hidup. Jadi maknanya itu apabila Allah menghendaki kebinasaan terhadap suatu umat, Allah seksa dia. Allah seksa mereka di dunia lagi, kan, sedangkan Nabi mereka masih hidup dan melihat terhadap siksaan yang telah mereka tanggung ataupun yang mereka alami. Wa nabiyyuha hayyu, sedangkan Nabi masih hidup. Fa ahlakaha, maka Allah binasakan umat tersebut. Wa huwa hayyun yanzuru, sedang Nabi mereka melihat, hidup dan melihat kebinasaan mereka. Fa aqarra 'ainahu, maka Allah menyejukkan mata, melapangkan dada, melapangkan jiwa nabinya di atas kebinasaan kaumnya yang tegar di atas kekufuran dan penentangan.
terhadap Rasul tersebut. Dan ketika mereka mendustainya dan mereka menderhakai perintahnya. Baik, di sini kalau lihat dalam kitab Bahjatul Nadhirin ini bagaimana pengajaran hadis, apa yang dapat diambil daripada hadis ini. Kata Syekh Salim hafizahullahu rahmatullahu bihadhil ummah al-Muhammadiyah. Maknanya hadis ini sebagai pengajaran untuk kita, rahmat Allah Taala yang maha luas ke atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Semoga Allah Taala menambahkan kemuliaan kepada umat ini, yang mana kita mengikuti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka umat ini adalah umat yang marhumah, fa innaha ummatun marhumah. Kita adalah umat yang dirahmati oleh Allah Taala ketika Allah mengambil nyawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sedangkan para sahabat masih hidup di kalangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah wafatkan Nabi di kalangan para sahabat radhiyallahu taala anhum, dan sampai kepada kita hari ni lah, dah 1400 tahun lebih lah Nabi SAW wafat, ya. Jadi kita adalah umat dia lah, umat Nabi SAW yang kita tidak pernah melihat Nabi kita, dan insya-Allah nanti kita akan dapat melihat dan kita dapat bersama dengan Nabi kita Muhammad SAW di dalam syurga insya-Allah taala. Jadi fanas'alullah, maka kita mohon kepada Allah Azza wa Jalla bahawa Allah jadikan Nabi kepergian ataupun pemergian Nabi kita itu ke sisinya sebagai pendahulu kita yang menunggu kita, yang kita akan mendatanginya, kita akan menemuinya di Al-Haud nanti insya-Allah. Di situ kita akan bertemu dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Lagi pengajaran daripada hadis ini, ihtimam al-anbiya bi aqwamihim, bahawa para anbiya alaihimussalatu wassalam mereka ni semua teramat mengambil berat terhadap umat mereka. Mereka teramat mengasihi umat mereka. Lalu mereka berjuang, berdakwah siang dan malam, kan? Siang dan malam sebagaimana yang Allah Taala rakam apa yang diucapkan oleh Nabi Nuh alaihi salam. Qala rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara. Hai Tuhan, dia kata, hai Tuhan, sesungguhnya aku telah berdakwah, menyeru kaumku untuk beribadah hanya kepadamu lailan wa nahara, pada waktu malam dan pada waktu siang. Falam yazidhum du'ai illa firara, tidak menambahlah dakwahku ini kepada mereka melainkan mereka menjauhkan diri, melainkan mereka melarikan diri daripada ajakanku. Wa inni kullama da'awtuhum, dan sungguhnya aku setiap kali aku mengajak mereka kepada mengisahkan engkau, mentauhidkan engkau, kan? Wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum, supaya engkau mengampunkan dosa mereka, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, mereka menjadikan jari-jari mereka, mereka meletakkan jari-jari mereka di telinga-telinga mereka supaya mereka tidak mendengar apa yang aku ucapkan kepada mereka. Wastaghshaw thiyabahum, dan mereka mengambil kain mereka tutup muka mereka tadi, tutup menudung kepala dia tadi, wastakbaru wa asarru wastakbaru istikbara, ya, dan mereka berterusan dalam keadaan kesombongan tadi, kan, kesombongan. Itulah dia dia panggil ajakan ataupun ucapan kaum Nabi Nuh alaihissalam terhadap kaumnya. Dan jadi para nabi teramat mengambil berat kepada ataupun tentang umat mereka, supaya umat mereka ini selamat di dunia dan juga selamat di akhirat. Selamat di dunia daripada siksaan ataupun bala bencana, musibah yang Allah timpakan ke atas mereka kerana penentangan dan pendustaan mereka terhadap dakwah Rasul mereka. Jadi maknanya di akhirat mereka begitu berusaha untuk menyelamatkan mereka supaya tidak terjun ke dalam neraka Jahannam. Begitu. Maknanya kesungguhan para anbiya terhadap kaum mereka, kan? Hirsuhum ala riayatihim wa islahi syu'unihim, kan? Selalu meraihkan umat mereka tadi, kan? Tetapi umat itu kebanyakannya tidak menerima dakwah rasul-rasul tadi, dan bahkan mereka menentang, bahkan mereka membunuh kebanyakan rasul yang diutuskan kepada mereka. Kemudian hadis juga menjelaskan tentang ta'dzibul kuffar wa ihlakuhum fi iqrari 'ainil anbiya wa atba'ihim. Maknanya penyiksaan terhadap orang-orang kafir dan pembinasaan daripada Allah Taala pada mereka itu merupakan penyejukan ataupun menghasilkan
sebagai menghasilkan kegembiraan dalam hati para anbiya alaihimussalam dan pengikut mereka yang beriman dengan kebinasaan musuh-musuh yang tegar itu kan, yang menentang dan berusaha untuk menghapuskan orang-orang beriman daripada muka bumi. Dia Allah binasakan mereka. Jadi maknanya begitulah dia kebinasaan ataupun penimpaan azab daripada Allah Ta'ala terhadap kaum yang ingkar, yang kufur ini berlalu setiap zaman, setiap masa. Walaupun pada zaman kita hari ini macam tu juga kita menyaksikan bagaimana Allah membinasakan orang-orang kafir kan, orang-orang yang menyakiti orang-orang beriman, kan? Wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid, kan? Mereka tidak menyiksa orang-orang beriman, melainkan orang-orang beriman itu beriman kepada Allah Ta'ala yang Maha Perkasa lagi Maha Terpuji. Ya. Macam kita lihat di Myanmar, kita lihat di India, di Bosnia, di mana lagi kan? Kan di seluruh penjuru bumi ini bagaimana orang-orang Islam disiksa dan sebagainya, akan dilakukan penindasan kan terhadap orang-orang Islam tadi. Sehingga ada yang dibunuh lah begitu kan, dengan begitu kejam. Baik, habislah kita dalam bab Ar-Raja'. Kita masuk pula bab yang menyusul selepasnya, bab Fadlir Raja'i, bab kelebihan ataupun keutamaan mengharap. Bab yang ke-52 dalam kitab Riyadhus Shalihin, iaitu bab Fadli Ar-Raja', bab keutamaan mengharap. Baik, di sini qala Allah Ta'ala, jadi dalam bab ini Al-Imam An-Nawawi rahimahullah dia datangkan dengan ayat daripada surah Ghafir 45 ayat 44 ayat 45. Kata Syekh Salim di sini, maknanya dia kata qala Allah Ta'ala ikhbaran 'anil 'abd as-salih. Allah Ta'ala sebut ayat ini sebagai mengkhabarkan tentang hamba Allah Ta'ala yang salih daripada kalangan umat Nabi Musa alaihi salam, kan? Ini Allah sebut kan. Dia sebut wa ufawwidu amri ila Allah. Ini Allah Taala rakam kembali apa yang diucapkan oleh hamba yang soleh itu daripada kalangan orang yang beriman terhadap Nabi Musa, beriman dengan dakwah ataupun ajaran Nabi Musa alaihi salam, kan? Kalau sebelum tu Allah sebut wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Ini ketika Fir'aun dia nak bunuh Nabi Musa AS. Wa qala Fir'aun dharuni aqtul Musa wal yad'u rabbahu inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al fasad. Berkatalah Fir'aun, biarkan aku nak bunuh lelaki ini. Aku nak bunuh Musa ini. Kenapa? Kerana aku takut dia ubah agama kamu. Dan aku takut dia akan menzahirkan kerosakan di atas muka bumi. Kata Fir'aun, padahal dia tu perosak. Kan? Dia tu perosak dan penjahat. Dia kata Nabi Musa AS ni perosak di muka bumi. Jadi bila dia kata macam tu, wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa wal yad'u rabbahu inni, dan supaya dia mintalah kepada Tuhan dia. Aku nak bunuh dia, biar dia minta doa ke Tuhan dia, Tuhan dia selamatkan dia. Kan? Semuanya aku takut dia ubah agama kamu, kan, ataupun dia zahirkan kerosakan di atas muka bumi. Bila dia kata macam tu, wa qala rajulun min ali fir'aun, berkatalah wa qala Musa, berkata Nabi Musa lalu Allah kata, wa qala Musa inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yaumil hisab. Berkatalah Nabi Musa alaihi salam, sesungguhnya aku berlindung dengan Tuhanku dan dengan Tuhan kamu semua. Kan? Daripada setiap orang yang takabur, yang sombong, yang besar diri, kan? Yang tidak beriman dengan hari pembalasan. Barulah Allah sebut tentang lelaki yang salih ini, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu. Berkatalah seorang lelaki yang beriman daripada kalangan pengikut Firaun, dan bangsa Firaun. Dan dia kata dia sembunyikan iman dia. Yaktumu imanahu, dia rahsiakan keimanan dia, bahawa dia beriman dengan Allah Ta'ala. Dia kata, adakah kamu semua nak bunuh seorang lelaki yang dia kata Tuhanku Allah? Kamu nak bunuh seorang yang kata Tuhanku Allah? Waqad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, yang mana dia telah datang membawa segala bukti penjelasan daripada Tuhan kamu semua. Wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuh, kalau dia dusta maka dia tanggunglah dosa dusta dia. Wa in yaku sadiqan, kalau dia benar
Ya, yusibkum ba'dul ladzi ya'idukum, maka kamu akan dapat apa sebahagian apa yang telah dijanjikan kepada kamu. Innallaha la yahdi man huwa musrifun kadzdzab. Sesungguhnya Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang yang musrif, yang yang mujrim, yang jahat, lagi mendustakan. Ini Allah sebut dalam surah Ghafir kan. Jadi sampailah kepada ayat nanti dicerita ayat selepas tu, ayat-ayat lepas tu maknanya ketika dia kata fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Ya. Dia maknanya dia kata nanti kamu semua, ayat nanti lah lepas tu, page yang lepas tu kan, maka nanti kamu semua aku serahkan urusanku kepada Allah. Sebelum tu dia kata ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar rasyad. Wahai kaumku, ikutlah aku akan tunjuk kepada kamu jalan petunjuk. Ya qaumi innama hadhihi alhayatud dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar. Ya, man 'amila salihan sampai habis ayat tu, sampai kepada ni fasatazkuruna ma aqulu lakum. Maka kamu nanti akan ingat apa yang aku sebut pada kamu semua. Ya, wa ufawwidu amri ila Allah, dan aku serahkan segala urusanku kepada Allah. Innallaha basirun bil ibad. Sesungguhnya Allah Maha melihat dengan para hamba dia. Allah Maha melihat. Jadi apa natijah dia? Natijah keimanan dia, keberanian dia tadi. Maka fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru wa haqa bi ali fir'aun su'ul azab. Ya, maka Allah telah pelihara dia daripada kejahatan apa yang mereka rancangkan. Jadi Allah selamatkan dia bersama dengan Nabi Musa alaihi salam lah. Dia selamat. Begitu. Jadi dalam ayat ini kata Syekh Salim di sini maknanya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang seorang lelaki yang beriman daripada kalangan Firaun, pengikut Firaun asal dia, yang mana dia mengingatkan kaum dia dan dia menasihati kaum dia. Akan tetapi mereka tetap berpaling, tidak mau mendengar ataupun tidak mau menerima nasihat. Falamma ra'a dhalika, apabila dia melihat demikian, fawada amrahu ila Allah, maka dia pun katalah, tak apalah, aku serahkan urusanku pada Allah Taala lah. Kan? Kenapa? Kerana at-tafwid, penyerahan bulat-bulat kepada Allah Subhanahu wa taala akan segala urusan kita. Alamatu sihhati tawakkul, ia adalah tanda tawakal yang benar, tawakal yang sebenarnya. Maksudnya kita berusaha kemudian kita serah kejayaannya, hasilnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia tawakal yang sebenar. Kalau tidak bertawakal, tidak berusaha, itu tak dipanggil tawakal. Kan macam hari inilah kita bercakap dalam konteks suasana yang berlaku macam musim pandemik coronavirus, corona 19 ni kan, COVID-19 ni. Jadi di antara usaha kita tawakal, maknanya kita ambil vaksin lah, kan, cucuk, maknanya ambil vaksin 2 dos yang sebagaimana dianjurkan oleh pihak yang berpengetahuan, pihak yang maknanya bertanggungjawab, kan, yang ada autoriti, kuasa dan sebagainya, yang mereka begitu berusaha mengambil berat tentang kemaslahatan umat. Kita kata KKM sekarang kan, bertukul lumus maknanya untuk menyelamatkan umat manusia tadi kan, berusaha dengan memberi vaksin dan sebagainya. Itulah dia tawakal kita, kan, tawakal kita yang sepatutnya kita buat. Kerana Allah suruh kita ni maknanya pergi kepada orang yang maknanya ahli zikir, mereka yang berautoriti dalam perkara tersebut. Ya, fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Kalau kamu tak tahu, jadi kita tak ada pengetahuan tentang tu. Yang ada hanya andaian-andaian. Orang ni andai macam tu, orang ni buat andai macam ni, tak ada kajian-kajian saintifik tentang tu kan. Jadi maknanya kita ambil yang sudah ada maknanya kajian dan percubaan dan sebagainya. Gitu. Itu satu daripada perbuatan kita bertawakal kepada Allah. Jika kita hanya sebut aku tawakal je, tak payah besi ni tak payah, aku tawakal je. Itu tak tawakal dia panggil. Itu tidak panggil tawakal. Tawakal ni dengan usaha semaksimal yang mungkin.
kita melakukan usaha yang kita kata usaha yang semampu kita lah, yang termampu kita lakukan. Itu maknanya kemudian kita serah urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dipanggil tawakal tadilah ataupun tawakkul. Ini sebagaimana yang telah disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala, yang dinukilkan oleh Syekh Salim di sini hafizahullah, diambil daripada kitab Madarijus Salikin jilid yang kedua muka surat 122. Jadi apa dia at-tafwid itu? Apa maksud at-tafwid? Yani penyerahan itu. Penyerahan segala urusan tadi kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita melaksanakan usaha tadi. Jadi at-tafwid huwa ruhut tawakkul wa lubbuhu wa haqiqatuhu. Jadi at-tafwid itu adalah ruh bagi tawakal. Tawakal macam kita lah. Kita ni kalau tak ada ruh ni, kita ni macam mana? Tak ada makna lah kehidupan kita. Tak hidup lah. Tak ada ruh ni, kita ni matilah, mayat lah. Begitu. Jadi maknanya tafwid ni adalah ruh bagi tawakal. Kalau tak ada tafwid, penyerahan itu tak ada, maka dia tak panggil tawakal. Dan inti bagi tawakal dan hakikat bagi tawakal itu iaitu at-tafwid, penyerahan bulat-bulat kepada Allah Taala. Apa dia? Tafwid itu huwa ilqa'u umurihi kullaha ila Allah. Mana dia serahkan segala urusan dia, natijah daripada urusan dia tadi diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak jadi macam mana? Serah pada Allah. Jadi kita hari ni lah kita laksanakan segala SOP, kan, kita pakai mask, sampai ada yang kita cadangkan pakai mask 2 lapis dan sebagainya. Kita buat semua, kan. Kita duduk penjarakan, kita ada penjarakan di antara kita dengan kawan kita dengan jarak 2 meter ke 1.5 meter ke, kan. Kemudian lagi apa? Kita guna hand sanitizer, kemudian kita ambil suhu dan sebagainya. Itu usaha yang kita mampu kita buat, kan. Jadi hasilnya kalau nak kena juga tanpa kita sedar setelah kita berusaha, ni yang dikatakan la yughni al-hadar min al-qadar, kan. Maknanya kita berhati-hati, tetapi sikap keberhati-hatian kita itu tidak dapat menolak takdir yang Allah telah tetapkan, kan. Musibah itu tetap akan menimpa macam mana pun, tetapi bila kita berusaha tidak ada celaan ke atas kita lah, kan. Kita dah usaha habis dah. Yang salahnya kita tak usaha langsung. Relax, mask pun tak pakai, sangkut bawah dagu lah, kan. Begitu. Jadi tak ikut SOP. Duduk pun dekat kedai beratur dekat dan sebagainya. Jadi kita dalam suasana hari ni kita kena tengok orang, kita kena anggap semua orang positif COVID. Kita anggap sampai macam tu lah. Supaya apa? Bukan kita nak ni, kan. Jadi supaya itu cara kita lah. Di antara cara kita untuk mengelakkan wabak yang kita tak nampak ni, kan. Kita tak nampak. Kalau kita nampak, kita boleh lari dia. Ni kita tak nampak benda tu macam mana. Tiba-tiba kena. Kita sentuh benda tu, orang lain datang sentuh benda yang sama, maka kalau kita ada positif, maka orang tu pun akan kena jugalah. Ini kita tengok, kan, ni cerita viral macam-macam, kan. Tapi kalau kita dah berusaha semaksimal mungkin, tapi dah kena, qadarallahu ma syaa fa'al, jadi Allah dah takdirkan apa yang dia kehendaki itu berlaku lah. Tapi tak ada celaan lah ke atas kita, kan. Begitu. Jadi serahkan segala urusan kita kepada Allah. Wa inzaluha bihi talaban wa ikhtiyaran. Inzaluha maksudnya kita letakkan segala urusan tadi kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana kita menuntut, menghendaki perkara tersebut, dan ia merupakan usaha daripada kita, kan. La kurhan wa tiraran, bukan kita serahkan urusan kita kepada Allah kerana terpaksa, bukan kerana terpaksa, tapi itulah dia, kita serahkan urusan kita di atas pilihan kita sendiri, serahkan pada Allah Taala. Jadi maknanya jadilah ia seperti mana penyerahan seorang anak kecil, kan, yang tidak mampu untuk melakukan apa-apa, diserah urusan dia kepada orang yang memikul urusan dia, yang bertanggungjawab dalam menjaga dia, iaitu bapa dia, kan, yang mengetahui, kan, bagaimana cara untuk menjaga anak dia, kan, dan maknanya menguruskan anak dia,
Jadi anak tadi dia melihat bahawa ayahnya lah orang yang terbaik untuk menguruskan keadaan diri dia. Daripada diri dia sendiri menguruskan diri dia. Begitu. Maka dia tidak mendapati ada yang lebih baik daripada ayahnya untuk melaksanakan segala urusannya. Jadi maknanya diumpamakan kita ni seperti anak kecil lah, yang tak mampu nak buat apa-apa. Jadi kita serahkan urusan kita kepada ayah kita. Tentu kita tahu ayah kita ni sangat menyayangi kita. Dia tak mau kita ni ditimpa keburukan dan kesakitan. Dia akan jaga kita. Gitu. Dan dia tahu apa yang baik untuk kita, apa yang tak baik untuk kita. Baik, sebab itulah maknanya kata Syekh di sini rahimahullah hafizahullah, Allah Subhanahu wa taala tutup ayat tu, ayat 44 itu dengan wallahu basirun bil ibad. Sungguhnya Allah Taala Maha melihat dengan para hamba. Jadi Allah melihat hamba, maka lalu dia memberi petunjuk kepada mereka, memberi petunjuk kepada siapa yang berhak untuk mendapat petunjuk, yakni taufik. Dan disesatkan siapa yang berhak untuk disesatkan. Dan Allah Subhanahu wa taala mempunyai hujjah yang nyata dan jelas, dan hikmah yang sempurna, dan takdir yang telah pun Allah Taala tetapkan, dan takdir itu pasti akan berlaku macam mana pun. Jadi barang siapa yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, nescaya Allah Taala akan mencukupkan baginya. Begitu juga di antara natijah ataupun hasil penyerahan itu. Allah sebut dalam ayat 45 tu, Allah sebut fawaqahu Allahu sayiati ma makaru, lalu Allah Taala pelihara dia, lelaki yang beriman tadi kan. Apabila diserahkan urusan dia kepada Allah, maka natijah dia Allah jaga dia, Allah pelihara dia daripada kejahatan, keburukan apa yang mereka rancangkan, iaitu apa yang Firaun dan tentera dia rancangkan. Itu hasilnya. Lalu Allah ini cerita Allah selamatkan dia di dunia dan juga di akhirat. Lalu Allah Taala selamatkan dia bersama dengan Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Ini di dunia lah. Adapun di akhirat Allah selamatkan dia dengan syurga, dan Allah lah sahajalah yang memberi petunjuk dan taufik. Baik, hadis yang pertama dalam bab ini wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala قال الله عز وجل أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حيث يذكرني والله لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم يجد ضالته بالفلاة ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإذا أقبل إلي يمشي أقبلت إليه أهرول. متفق عليه، وهذا لفظ إحدى روايات مسلم وتقدم شرح في الباب قبله. وروي في صحيحين وأنا معه حين يذكرني بالنون، وفي هذه الرواية حيث بالثاء، كلاهما صحيح. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah bersabda, Allah Taala berfirman, hadis kursi. Allah Azza wa Jalla berfirman, aku di sisi sangkaan hamba-Ku terhadapku. Aku ni maknanya macam mana hamba-Ku sangka terhadap aku, itulah aku. Wa ana ma'ahu haitsu yadhkuruni, dan aku ini bersamanya ketika dia mengingati aku. Di sini kita kena tahu kebersamaan Allah itu bukan kebersamaan zat, kan? Bukan kebersamaan zat, tetapi kebersamaan dia panggil an-nasru, kan? Al-basirah, kan? Itu kebersamaan pertolongan Allah Azza wa Jalla. Kebersamaan pengetahuan Allah Azza wa Jalla, kebersamaan penglihatan Allah Azza wa Jalla, kan? Jadi maknanya Allah tidak bersama dengan kita lah dari zat. Kalau makhluk dengan makhluk pun tak bersama, macam mana? Allah yang laisa kamitslihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Contohnya amshi wal qamaru ma'i. Aku berjalan dan bulan bersama aku. Kan maknanya kita berjalan, bulan bersama kita. Tengok kita pergi mana pun. Sekarang ni kita dah kat sini. Kita kalau malam kita dah nampak bulan kan. Kita berjalan terus mana pun, pergi sampai mereka sampai mana pun, bulan tu jugalah. Kan bulan tu kita nampak. Kan bulan tu duduk suluh kita. Kita pergi ke sana bulan suluh kita, kita pergi sini bulan suluh kita.
Jadi saya berjalan dan bulan bersama saya. Bukan bulan tu mai duduk dekat kita. Jadi jelaslah di sini ma'iyatullah, kebersamaan Allah dengan hamba-Nya bukan kebersamaan zat, tapi kebersamaan pertolongan, pengetahuan, penglihatan, kan? Begitu. Kemudian wa ana ma'ahu, dan aku bersamanya, haitsu yadhkuruni, ketika dia mengingati aku. Kan? Dia ingat aku bersama dengan dia. Maknanya bantuan aku, penglihatan aku, begitulah. Wallahi demi Allah, sungguhnya Allah teramat gembira. Lallahu afrahu. Lafaz afrah ni teramat gembira, tersangat gembira. Jadi nisbah sifat gembira bagi Allah. Begitu yang Nabi isbatkan, maka begitu kita isbatkan, tapi isbat bila tamsil lah. Bila tashbih, menetapkan tanpa kita mentajsimkan, menyerupakan Allah. Macam daripada tuduh ni, bila kita isbatkan Allah sifat dia macam tu, dapat kata kita mujassim, kan? Tapi sebenarnya hakikatnya kebingungan itu kembali kepada mereka yang mentajsimkan. Kerana bila mereka mentajsimkan, maknanya mereka tu membayangkan. Kita ahli sunnah, bila kita isbat sifat Allah Ta'ala macam tu, kita tak membayangkan. Kita ingat tak, laisa kamitslihi syai', kaifiat dia kita tak tahu. Kaifiat dia kita serah pada Allah. Itulah dia panggil tafwid al-kaifiyah, serah kaifiat tadi. Adapun makna, kan, kita tak boleh tafwid makna. Kan, makna kita kena faham, kena terima macam tu. Kan, Allah sebut dia gembira, Allah sebut dia hidup, Allah sebut melihat, Allah sebut mendengar. Kan? Jadi Allah sebut dia menguruskan. Itu yang layak bagi kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita kena faham tentang apa yang Allah isbatkan. Jadi apa yang Nabi SAW isbatkan, maka kita isbatkan bila tashbih, bila tamsil. Kan? Kita menetapkan tanpa menyerupakan Allah, tanpa mentashbihkan Allah, kan, dengan makhluk dia. Faham makna sudah. Jadi kalau kita kata Allah sebut Allahu afrahu, Allah ni maha gembira, sangat teramat gembira, maha gembira. Jadi adakah gembira macam makhluk? Tak. Kan? Bila kata gembira macam makhluk itu rosaklah akidah, menyerupakan Allah dengan makhluk. Tapi Al-Quran ini Allah Ta'ala khitab dengan kita dengan perkataan yang kita boleh faham. Perkataan Al-Quran itu ada makna. Jadi kalau orang kata tak ada makna, jadi apa makna Quran tu? Dia kata Al-Farah tak ada makna. Tak ada makna. Bila tak ada makna, kan, kenapa Allah tulis perkataan dalam Quran? Jadi Quran tu jadi maknanya tak lengkap lah. Quran itu tak sempurna lah. Ada naqs, kekurangan padanya. Kerana dia sebut perkataan yang kita tak faham. Ada perkataan yang tak faham. Itu rosaknya ahlul kalam tadi. Mereka apabila mereka tenggelam dalam bab ni. Ya? Jadi begitu. Kita isbat bila tanzih, bila tamsil, bila tashbih, dan tanzih bila ta'til. Kita mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala tanpa kita membatalkan sifat-sifat dia, macam puak-puak Jahmiyah tu kan. Yang membatalkan sifat bagi Allah. Jadi Allah tak ada sifat bagi dia. Sifat ada tapi tak ada. Kan? Melihat tapi tak ada penglihatan. Mendengar tidak ada pendengaran. Mendengar tapi tak mendengar. Melihat tapi tak melihat. Ada tapi tak ada. Ada tapi tak ada. Jadi bila ada tapi tak ada, 1 kali kosong, 10 kali kosong lah maknanya. Berapa kali kosong pun kosong juga lah. Jadi maknanya penafian terus lah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi Allah teramat gembira dengan taubat hamba-Nya. Gitu. Taubat seorang hamba-Nya daripada seorang kamu yang dia mendapati tunggangannya ataupun kenderaannya yang hilang di padang yang luas, kering, padang kontang luas tadi kan, padang pasir. Gitu, hadis panjang. Hadis panjang tentang ni di sini disebut ringkas jelah. Yang mana kan orang tu dia dengan kenderaan dia, makanan, minuman dia di atas kenderaan tersebut. Kemudian dia berhenti berehat bawah pohon pokok, rehat tengah hari, kemudian dia tertidur. Dia jaga-jaga kenderaan dia tadi hilang, tunggangan dia hilang, makanan dia pun hilang sekali semua, tak ada apa. Jadi maknanya dia tidur balik lah. Dia tahu, dia yakin dia akan matilah. Kan, sebab dia tak ada apa dah, kenderaan dia tak ada lah, maka dia matilah di situ kan. Nak menerus perjalanan pun jauh lagi ya, biar tunggu situ sampai habis ajal dia. Lena pula, kemudian dia jaga-jaga tengok kenderaan dia ada di sebelah dia, siap ada makanan dia ada di situ,
minuman dia pun ada di situ. Maka teramat gembiralah dia kata, ya Allah, engkau lah hamba aku, akulah Tuhanmu. Dia tersilap cakap kerana terlalu gembira. Terlalu gembira, tersilap cakap. Perkataan itu perkataan kufur. Perkataan itu perkataan kufur, tapi tersilap. Nak buat macam mana? Tersilap, kan? Tersilap tak ada apa-apa lah. Bukan dia sengaja. Kerana gembira tadi. Jadi nak ceritanya Allah lagi gembira pada orang tadi. Gembira dengan sebab apa? Dengan sebab taubat hambanya. Taubat seorang hambanya daripada perlakuan dosa. Jadi kita bila tahu Allah ni seronok gembira bila kita bertaubat, maka kita bertaubatlah kepada Allah dengan beristighfar kepadanya. Dan Allah kata, barang siapa yang mendekatkan dirinya kepadaku sejengkal. Dekat macam mana? Dekat dengan amalan soleh, dengan kebaikan, kebajikan, kan? Gitu. Mendekatkan diri kepada Allah dengan melakukan perkara-perkara yang baik, kan? Dengan siburan sedikit daripada perkara baik, kan? Cakap yang baik, senyum ke apa ke kepada kawan-kawan dia, itu perkara yang baik. Dia mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dengan amalan yang sedikit, shibran, sejengkal. Ini maksud dia bukan taqarrub zat tu. Kita faham Allah Ta'ala bukan bersama dengan makhluk dia. Kalau orang kata Allah bersama dengan makhluk, itu akidah wahdatu al-wujud, kan? Wahdatul wujud. Ini Allah ni wujud dalam sekalian makhluk, kan? Ini kafir lah. Yang cakap macam tu jadi kafir. Jadi dia dekatkan kepada Allah Ta'ala dengan amalan soleh dia, kan? Dekatkan diri dia kepada Allah Ta'ala, kepada keredaan Allah, kan? Begitu. Taqarrabtu ilaihi zira'an, maka aku dekatkan diri kepadanya, aku berdekatinya sehasta. Allah akan berikan kepada kita kelebihan kurniaan yang maha banyak lah. Kelebihan kurniaan Allah Ta'ala yang maha luas, Allah akan berikan kepada kita. Wa man taqarraba ilayya zira'an, barang siapa yang mendekatkan diri kepadaku dengan sehasta, amalan soleh dia lagi banyak, okay? Taqarrabtu ilaihi ba'an, aku akan dekatkan diri kepadanya sedepa. Dan lagi maknanya Allah itu sayang pada dia, dan Allah sentiasa akan memberi apa yang dia hajati. Wa idza aqbala ilayya yamshi, kalau datang kepada aku dalam keadaan berjalan, aqbaltu ilaihi uharwilu, aku datang kepadanya dalam keadaan berlari. Hadis muttafaqun alaih. Lafaz ni satu daripada riwayat Muslim dan telah terdahulu syarahnya dalam bab sebelum ni lah. Dan juga diriwayatkan dalam Sahih Bukhari, Muslim sekali lah, dengan lafaz wa ana ma'ahu haina yadhkuruni, dan aku bersamanya ketika dia mengingati aku. Okey. Kita lihat pengajaran daripada hadis ini. Yang pertama, isbat sifatil kalam. Maksud dia penetapan sifat al-kalam, sifat berkata-kata bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah berkata-kata bila Allah berkehendaki, dengan bahasa apa Allah berkehendaki. Dan kalam itu adalah dengan suara dan huruf. Suara dan huruf. Maknanya kalam Allah bersuara. Tapi bila kita isbatkan macam tu, kita tidak isbatkan seperti makhluk. Senang dia, kaedah dia, kan? Tak isbatkan seperti makhluk yang layak bagi kebesaran Allah Azza wa Jalla. Allah telah bercakap dengan Nabi Adam AS. Allah bercakap dengan Iblis. Allah bercakap dengan para malaikat. Allah bercakap dengan para anbiya dan alaihi wassalatu wassalam. Allah bercakap dengan ruh para syuhada, kan? Kemudian Allah bercakap dengan Nabi kita SAW. Dan Allah akan bercakap dengan orang-orang beriman dalam syurga, kan? Begitu. Allah tanya mereka. Tentulah bercakap itu dengan suara dan huruf. Jadi maknanya kalam Allah, ini Al-Quran, kalam Allah ghairu makhluqin, kalam Allah bukan makhluk. Allah Ta'ala bercakap, kalam dia bukan makhluk. Baik. Kemudian penetapan sifat gembira bagi Allah Azza wa Jalla yang layak bagi kebesaran Allah. Dan kita menetapkan sifat datang bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala datang, macam mana dia fikirlah. Tapi ahlul kalam ni mereka fikir benda tu, mereka bayang benda tu. Sebab tu mereka mentajsimkan, sebab mereka membayangkan. Kita tidak membayangkan. Datang tu macam mana? Bila Allah sebut datang, sudahlah, cukuplah. Titik kat situ, kan? Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wa jaa rabbuka, dan datanglah Tuhanmu. Macam mana datang? Kaifiat kita tak tahu, tu sebab sembang lah.
Kenapa? Apalah payah sangat kita tadi nak isbatkan sifat bagi Allah tanpa kita memikirkan kaifiat dia. Kan? Dilarang kita fikir kaifiat. Kan? Gitu. Sebab tu maknanya kita kata ahli sunnah wal jamaah yang sebenarnya adalah mereka yang berakidah dengan akidah salaf lah. Sebab mereka adalah ahli sunnah. Apa makna sunnah? Ahli dalil lah. Bercakap ikut dalil yang sahih dan menerimanya. Sebagaimana penerimaan Nabi SAW, penerimaan para sahabat radhiyallahu anhum. Kan? Al-jamaah, jamaah ni mana? Jamaatus sahabah. Bagaimana iman para sahabat radhiyallahu anhum. Bila orang semua sebut kami ahli kalam, ahli sunnah wal jamaah je. Ahli sunnah jamaah mana? Kalau kamu kata kamu ahli sunnah, pengikut, berpegang dengan dalil, macam mana pula sedangkan kamu menafikan semua khabar ahad yang bersifat, yang menyebut tentang sifat-sifat Allah, walaupun khabar ahad itu sahih. Okay, walaupun hadis ahad itu disebut sendiri oleh Imam Syafi'i, wajib kita berpegang dengannya. Tetapi realitinya kita melihat bahawa mereka kata akidah kita akidah Abul Hasan ataupun akidah Al-Maturidiyah ataupun Al-Asy'ariyah, kan? Tapi fiqh kita fiqh Syafi'i. Kita ikut fiqh Imam Syafi'i. Maknanya mereka tidak mengikrarkan akidah Al-Imam Syafi'i, tapi mereka ikrar fiqh Imam Syafi'i. Jadi bagi mereka Imam Syafi'i ini sesat dalam bab akidah. Itu ya dia punya perkiraan dia. Jadi kalau tidak, kenapa tak ikut akidah Imam Syafi'i? Dia jawab pula, dia kata kami memang ikut akidah Imam Syafi'i. Kan? Bila kami ikut akidah Abul Hasan tu, mana kami ikut akidah Syafi'i lah. Sedangkan Imam Syafi'i akidah dia bukan akidah ahlul kalam. Bahkan dia kata pandanganku bahawa dipukul dengan ahlul kalam ni dengan pelepah kurma ni. Kan? Kemudian dibawa mereka keliling keliling pekan kampung tadi. Dikatakan inilah dia balasan orang yang meninggalkan kalam Allah, macam itulah. Kan? Ataupun bersibuk dengan ilmu al-kalam ni. Keduanya pengajaran pada hadis ini galakkanlah bahawa kita ni berbaik sangka, maksudnya wajib kita berbaik sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita mengharapkan rahmat Allah, kerana rahmat Allah meliputi segala sesuatu, dan bersegera kepada bertaubat kepada Allah dan mendekatkan diri kepada Allah dengan melakukan segala ketaatan. Kita buat segala ketaatan tadi kenapa? Dalam proses untuk mendekatkan diri kepada Allah Taala. Kemudian isbatul ma'iyyah al-khassah bil mu'minin. Ya, hadis juga menetapkan sifat ma'iyyah yang khusus, kebersamaan Allah Taala yang khusus terhadap orang-orang beriman. Apa dia maksud dia? Ma'iyyah al-khassah ni iaitu pada riayah, padanya terdapat ra'iyah, pemeliharaan, penjagaan, taufiq, dorongan kepada kebaikan dan bantuan pertolongan daripada Allah Azza wa Jalla kepada orang beriman. Dia panggil ma'iyyah al-khassah, kebersamaan secara khusus terhadap orang-orang beriman. Ini maknanya selain daripada ma'iyah al-'ammah. Ma'iyah al-'ammah ni pada secara umum Allah Ta'ala bersama dengan makhluk dia semua. Dia maha mengetahui segala makhluk dia, dia maha melihat segala makhluk dia, kan? Itu ma'iyah yang secara kebersamaan secara umum. Allah melihat, maha melihat segala-galanya. Orang beriman, orang kafir dan sebagainya, dia maha mengetahui, kan? Dia memberi rezeki kepada segala makhluknya. Beriman ke tak beriman ke, dia bagi rezeki, kehidupan dan makanan, minuman, nyawa dan sebagainya. Ini disokong oleh apa yang Allah sebut dalam surah Al-Hadid ayat 4. Yang Allah Taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsy. Wa ma bainahuma fi 6 ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsy." Dia telah menciptakan segala langit dan bumi dan apa di antaranya dalam masa 6 hari, kemudian beristiwa di atas arasy. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, kan? Dia maha mengetahui apa yang masuk ke bumi, wa ma yakhruju minha, apa yang keluar daripada bumi, wa ma yanzilu minas sama'i, apa yang turun daripada bumi, daripada langit, apa yang naik ke langit, kan? Wa huwa ma'akum, dia bersama kamu, aina ma kuntum, di mana saja kamu berada. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah Taala maha mengetahui dengan apa yang Allah maha melihat dengan apa yang kamu semua kerjakan, ataupun dengan apa yang kamu semua kerjakan, dia maha melihat. Jadi
mereka yang dalam hatinya ada penyakit, mereka akan ambil sekerat ayat lah. Dia kata wahwa ma'akum aina ma kuntum. Ini mereka yang hati mereka ada penyakit. Dia ambil tekad tu ya, dia bersama kamu di mana saja kamu berada. Kemudian dia datangkan syubhah itu kepada kita ahli sunnah yang sebenar. Semua orang mengaku ahli sunnah, tapi dia siapa ahli sunnah yang sebenar? Kan? Jadi gitu. Maknanya kena tengok, ambil ayat berdawal lah. Ya'lamu ma yaliju fil ardi. Dia maha mengetahui apa yang masuk ke bumi, yang keluar daripada bumi, yang turun daripada langit, yang naik ke langit. Dia maha mengetahui. Kan? Wa huwa ma'akum. Dia bersama kamu dengan apa? Dengan pengetahuan dia. Di awal ayat. Kemudian Allah sebut lagi di selepas ayat tu, belakang ayat pada wallahu bima ta'maluna basir. Allah maha melihat dengan apa yang kamu semua kerjakan. Di sini kita faham bahawa ma'iyah di sini ma'iyah pengetahuan, ma'iyah penglihatan. Ini ma'iyah yang umum, kebersamaan yang umum. Gitu. Dia merangkumi segala makhluk. Kemudian hadis seterusnya yang nombor 441, wa al-Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qabla mautihi bi 3 ayyam yaqul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu adh-dhanna billahi 'azza wa jalla. Hadis riwayat Muslim. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma bahawa dia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum Nabi wafat 3 hari. 3 hari sebelum Nabi wafat, dia dengar Nabi kata apa? Janganlah seseorang kamu dia mati, melainkan dia berbaik sangka dengan Allah Ta'ala, berbaik sangka dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi kita kena sentiasa berbaik sangka dengan Allah Azza wa Jalla. Allah timpakan kepada kita kesakitan dan sebagainya, sakit kan. Jadi kita kena baik sangka lah. Kenapa Allah bagi aku sakit sedangkan aku ni solat tak pernah tinggal, aku buat baik dan sebagainya, aku tak pernah buat jahat dan sebagainya, kan? Jarang sekali aku buat jahat, aku beristighfar selalu kepada Allah. Kenapa aku ditimpakan musibah dan sakit begini? Kan? Allah tak sayang aku ke? Tak boleh fikir macam tu. Itu kesalahan. Kita kena berbaik sangka dengan Allah. Daripada sebaik sangka kita, ini semua Allah timpakan kerana Allah nak bersihkan aku daripada dosa sebelum aku mati. Allah nak angkat darjat aku di sisi dia. Jadi kita baik sangka macam tu. Allah nak beri kepada aku rahmat dan kurniaan, kelebihan kurniaannya yang maha besar, maha luas di alam sana, di alam barzah dan di alam kebangkitan. Begitu. Itu baik sangka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bahawa kita ni apa saja musibah yang menimpa kita, kita baik sangka dengan Allah. Maknanya Allah, kita kena macam ni. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kan? Jadi mana orang beriman macam tu, idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang beriman ni jadi bila kena musibah dia akan kata terus, kan, sungguhnya kami ni milik Allah dan kami kepada Allah akan kembali. Itu yang sepatutnya, kan. Hadis pendek je. Jadi pengajaran daripada hadis yang pertamanya nak cerita tentang hirsun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala irsyadi ummatihi. Kesungguhan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memberi petunjuk, membawa petunjuk kepada umatnya, menunjukkan jalan yang benar, yang betul kepada mereka. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat lemah lembut terhadap umatnya dalam segala keadaan. Sedangkan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam pun wafat, Nabi sakit nak wafat ni, kan, Nabi masih lagi sebut dan menasihati bagi umatnya. Nabi nasihatkan umat dia. Di antara nasihat tadi itulah, ya kan, berbaik sangka dengan Allah, dan Nabi tunjukkan kepada umatnya tentang jalan-jalan yang boleh menyelamatkan mereka, kan. Fajazahullahu khairal jaza, maka Allah Taala memberi ganjaran kebaikan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan ganjaran yang tidak terhingga, ganjaran pahala yang tidak terhingga. Kemudian ada juga memberi peringatan kepada kita ataupun ancaman kepada kita supaya jangan kita berputus asa lah. Jangan kita berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana rahmat Allah Ta'ala itu sentiasa ada. Dan rahmat Allah sentiasa ada dan maknanya diberikan kepada hamba-hambanya. Dan hadis juga menggalak kita supaya kita ni kena sentiasa ada harapan
dan mengharap kepada Allah. Kita boleh berharap, boleh berangan-angan untuk masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala tanpa hisab dan tanpa azab. Kita berangan-angan dan kita minta sungguh-sungguh kepada Allah Taala dengan kelebihan kurniaannya supaya dia masukkan kita di kalangan mereka yang boleh masuk dalam syurga Allah tanpa hisab dan tanpa azab. Jadi kita kena berbaik sangka kepada Allah Taala dan kena benar-benar mengharap kepada Allah Taala, terutamanya ketika menghadapi saat kematian. Ketika di saat kematian tu kita kena betul-betul berharap kepada Allah Taala supaya Allah ampunkan segala dosa-dosa kita yang telah kita lakukan. Dan Allah Taala terima kita sebagai hamba dia yang saleh, hamba dia yang salihah, kan? Yang dia redha terhadap hamba tersebut, kan? Nah, jadi gitu. Di sini ada sedikit peringatan atau tanbih kata Syekh sini, hafizahullah. Qad yuqalu fil hadithi, mungkin dikatakan dalam hadis ini ada larangan, nahyun 'anil mauti ala ghairi halati husnul dhann billah. Maknanya mungkin dikatakan, dia kata dalam hadis ada larangan kan tentang mati, tentang kita ni nak mati di atas keadaan yang selain daripada berbaik sangka dengan Allah. Yang mana perkara itu sesuatu yang tak mampu nak dilakukan oleh seorang hamba. Kan? Kenapa? Ini termasuk dalam keadaan membebankan perkara yang tak mampu dilakukan. Cubalah kita nak mati dalam keadaan kita semua ni nak baik sangka dengan Allah. Kita tak tahu macam mana. Jadi macam mana jawapan dia? Jawapan dia saya kata di sini yang dimaksudkan dengan tahsin dhann dengan Allah Taala, memperelokkan sangkaan terhadap Allah, iaitu dengan mengambil sebab lah. Dengan mengambil sebab bagi menyampaikan kepada perkara tu, perkara tersebut. Ya, apa dia? Iaitu dengan mentahsinkan amalan kita. Memperelokkan amalan kita. Kan? Solat kita, puasa kita, tahsinkan dia. Kan? Iaitu benar dalam i'tiqad kita, pegangan kita. Supaya kematian seseorang hamba berada dalam keadaan husnuzan dengan Allah Ta'ala. Itu jawapan dia. Kan? Maksudnya kita mentahsinkan, mengelakkan amalan kita pada amalan dan pada i'tiqad kita lah. Baik. Ini seperti firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran ayat 102, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha ya ayyuhalladzina amanu taqullaha ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu semua mati melainkan dalam keadaan kamu semua orang-orang Islam. Samalah dengan ayat tadi dengan maksud hadis tadi. Kemudian hadis yang seterusnya, wa an Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wa la ubali ya ibna Adam law balaghat dhunubuka 'anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka wa la ubali ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabil ardi khataaya thumma laqitani la tushriku bi syai'an la ataituka biqurabiha maghfiratan. Rawahu Tirmidzi wa qala hadithun hasanun. Daripada Anas radhiyallahu anhu katanya, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, qala Allah Ta'ala, ini hadis kursi lagi, Allah Ta'ala berfirman, wahai anak Adam, sesungguhnya engkau tidak menyeruku, dan innaka ma da'utani, sesungguhnya engkau tidak memanggilku, kan? Warajautani, dan engkau tidak mengharapkan kepadaku. Sungguhnya innaka ma da'utani, selama mana engkau, maaf, ma ni bukan munafi ya. Hai anak Adam, innaka ma da'utani warajautani, selama mana engkau berdoa kepadaku, ya, dan mengharap kepadaku. Rajautani, raja, mengharap. Ghafartu, nescaya aku akan ampunkan bagi engkau ala ma kana minka, apa yang ada pada engkau daripada dosa yang kau telah lakukan. Wala ubali, dan aku tidak peduli, kata Allah.
Ya ibna Adam, hai anak Adam, kalaulah sampai dosa engkau, lau balaghat dhunubuka, kalau dosa-dosa, ni dhunub ni plural, maknanya jamak lah. Dosa-dosa engkau sampai ke setinggi langit. Daripada anana as-sama'i, yani anana as-sama' huwa ma'anna laka minha ay dhahara idza rafa'ta ra'saka. Bila engkau angkat, lihat kepala, angkat, dongak kepala engkau ke atas, apa yang penglihatanmu sampai kepadanya, itulah dia, kan, ketinggian tadi. Bila sampai dosa engkau setinggi langit, ya, dikatakan anana as-sama' ini as-sahab, iaitu awan, dikatakan qila lah. Jadi sampai dosa engkau setinggi langit, thumma astaghfartani, kemudian engkau minta ampun kepada aku. Kita minta ampun, maksud ini dosa yang berkaitan juga dengan dosa dengan Allah Ta'ala sajalah. Kalau dosa berkaitan dengan hamba, itu berat sikit, kena minta dekat hamba halal dan sebagainya, kembalikan hak dia apa semua, kan. Tapi kalau dosa dengan Allah Ta'ala anytime, bila-bila masa, ya, ghafartu laka, nescaya aku akan ampunkan bagi engkau, wala ubali, dan aku tidak peduli, kata Allah. Aku tak peduli. Ya ibna Adam, hai anak Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya, sekiranya kau datang menemui aku membawa sepenuh bumi dosa, thumma laqitani la tusyriku bi syai'an, kemudian engkau bertemu dengan aku, kau tidak menyekutukan aku dengan suatu pun, dengan dosa sepenuh bumi tapi tidak ada dosa syirik, la ataituka biqurabiha maghfiratan, nescaya aku akan mendatangi engkau dengan membawa sepenuh bumi juga pengampunan. Hadis riwayat Tirmizi, dan dia kata hadis ini hasan. Baik, pengejaran hadis dia apa dia? Nak cerita tentang luasnya kelebihan Allah, kelebihan kurniaan Allah Azza wa Jalla, dan kemuliaan yang Allah berikan kepada hamba-Nya. Kerana rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu luas, maha luas, meliputi segala sesuatu. Kemudian kata Syekh lagi di sini, yang keduanya, galakkan untuk kita beristighfar lah, galakkan supaya kita ni sentiasa beristighfar dan berdoa, mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kena ada dalam diri kita lah, kan? Kemudian juga hadis menjelaskan tentang fadlu tauhid, kelebihan tauhid. Fa inna dzunub, kenapa? Sesungguhnya dosa-dosa itu mahma kathurat, macam mana banyaknya dosa tersebut, macam mana besarnya dosa tersebut, masih lagi diharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selama mana hamba itu tidak menyekutukan Allah Ta'ala dengan suatu pun, ya. Jadi dosa-dosa besar, kan, ya? Tuhan kata ini mana memberi galakkan kepada para pendosa untuk segera bertaubat kepada Allah, dan Allah pasti akan menerima taubat mereka jika mereka bertaubat dengan bersungguh-sungguh, dan meninggalkan segala maksiat dosa tadi, dan mereka menghadap kepada Allah Ta'ala dengan penyesalan, dengan kesedaran, keinsafan, meninggalkan segala dosa yang mereka lakukan. Maka mereka akan dapati Allahu Ghafurur Rahim, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Pada masuklah kita kepada bab yang seterusnya, babul jam'i bainal khawfi war raja'i, bab menghimpunkan di antara ketakutan dan harapan. Himpun antara takut dan harap, yang mana kesimpulan dia maknanya kita tak boleh takut saja tanpa ada harapan, dan tidak boleh mengharap saja tanpa ada rasa takut. Jadi kita kena ada dua-dua, kita kena ada takut dan kita kena ada harap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takut kerana apa? Dosa kita yang banyak ini, kita tak terampun, dosa kita tak diampunkan oleh Allah, kan? Jadi maka orang tu akan masuk dalam neraka. Tapi kita kena ada harap. Bila dalam dosa-dosa yang kita dah buat, dosa-dosa lampau ni, kan, yang kita dah buat, kita kena mengharap kepada rahmat kasih sayang Allah Ta'ala yang maha luas tadi, kan, iaitu Allah akan mengampunkan hamba-hamba dia. Jadi kena ada dua, kena ada takut dan kena ada harap. Jadi insyaAllah kita akan sambung lagi pada sesi yang akan datang.
cukupkan untuk hari ini dengan apa yang kita telah baca tadi. Wallahu waliyut taufiq. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات أستغفره إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.